BN turut menetapkan komitmen supaya pelantikan jawatan utama dalam perkhidmatan awam akan melalui saringan jawatan kuasa khas Parlimen. Pelantikan jawatan-jawatan utama negara seperti Ketua Pesuruhjaya SPRM dan Pengerusi SPR akan melalui saringan jawatan kuasa khas Parlimen. Melalui wakil mereka di Parlimen, rakyat akan diberikan mandat untuk meneliti dan terlibat dalam tapisan pelantikan jawatan awam terpenting di negara kita ini. Pada masa depan.